second black, black, purple. So how do you want to exit? Ya berbahagia, ya berhormat, senyum. Tidak boleh maklum, ini adalah pengumuman keselamatan. Mohon untuk berdiri semasa ketika. Yang lain kita tak tahu lah. Daripada kumpulan kita, APC tahun 2019. Walaupun bukan persembahan pertama, tapi orang satu tetap nombor satu. Puan nak mengumumkan kelibaan, macam tu. Kata perlu dilontarkan sebab ada perkataan, contohnya macam apa benda positif yang membuatkan anda tak kelas? Tak belajar. Kepala Tuan Cik Muzani bagi pekerja Kurdistan PK sebab kenderaan Kuala Sektor telah menjalankan terobosi sebab dan untuk penyelamatkan. Dimohon kepada Yang Berhormat untuk berada terus di atas kelas. Terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat di atas dan dimohon untuk berada di tengah kelas. Di Bahrum, di Malang Pengarah, bahkan hikmat pengurusan unit pengerasan pelaksanaan untuk menyampaikan cenderahati kepada Dato' Dr. Nur Nadia binti Ismail, Pengarah bahagian hikmat pengurusan.